Assalamualaikum. Kaedah yang nak saya kongsikan hanya sesuai untuk mereka yang masih keliru dengan huruf bersambung-sambung, bacaan Al-Quran tak lancar, tak ingat hukum tajwid, tak tahu cara nak wakaf bila jumpa ayat panjang, siang hari sibuk bekerja, malam pula melayan ahli keluarga, akhirnya tak ada masa nak ke kelas, atau anda ada perasaan malu, sekiranya anda menghadapi cabaran di atas, teruskan menonton. Mungkin video ini dapat berikan cadangan penyelesaian masalah anda. Anda sudah bersedia? Jom saya kongsikan. Memperkenalkan Pengajian Akuan Cepat Kuat, sebuah aplikasi mengaji dari asas hingga mahir tajwid. Saya kongsikan 17 sebab anda perlu mendaftar sebagai ahli. Pertama, anda mendapat pelajaran satu kaedah mengaji akuan yang sistematik dan mudah diingat. Kedua, kami berikan kepada anda sebuah buku asas dan tajwid yang akan dipost terus ke rumah anda. Ketiga, anda akan mendapat akses penuh ke rakaman pengajian asas dan tajwid melalui aplikasi dan Facebook Cepat Quran bagaikan anda berada di dalam kelas. Selain itu, anda akan mendapat sesi konsultasi selama satu jam setiap bulan. Kelima, rakaman bacaan Al-Quran 30 juzuk berserta bimbingan tajwid yang akan diberi dari masa ke masa. Keenam, sesi soal jawab secara live di Facebook Cepat Quran. Tidak cukup dengan itu, setiap ahli diberikan e-book asas tajwid resam Usmani. Yang paling best, waktu dan tempat belajar adalah fleksibel. Anda tentukan sendiri di mana-mana dan bila-bila masa mengikut keselesaan. Kalau terlupa, jangan bimbang. Anda boleh mengulang-ulang video tanpa had sehingga mahir tajwid. Konten pelajaran akan setiap di-update. Dan yang pasti, anda akan diberi sokongan berterusan sepanjang hayat. Jangan bimbang dengan komitmen setiap bulan kerana tiada yuran bulanan atau tahunan. Yuran keahlian hanya dikenakan sekali seumur hidup. Pembimbing pengajian Ustaz Izwan Ahmad, seorang guru akuan bersanad, bertauliah dan berpengalaman. Jadi hari ini kami nak serahkan kaedah yang power ini kepada anda supaya anda dapat membaca akuan dengan baik, lancar dan tepat. Jadi jangan bertangguh lagi. Jom sertai kami sebagai ahli cepat Quran layari www.cepatquran.com untuk mendaftar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seronoknya cinta Al-Quran. Saya Ustaz Izwan Ahmad, guru Al-Quran bersanad riwayat Hafan Asim. Bagi mendapatkan banyak lagi ilmu tajwid serta cara bacaan Al-Quran yang cepat dan mudah, لا تنسى الاشتراك والضغط على الاشتراك على قناة اليوتيوب جيب القرآن القرآن السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la almalana illa ma'alamtana Innaka anta al hakim Qala rabbi syurah li Wa yasir amri Wa ahlul uqdatan milisani Yafqahu khawli amma ba' Alhamdulillah Salam seronoknya cinta Al-Quran Hari ini sekali lagi Allah subhanahu wa ta'ala Mengizinkan pertemuan kita Untuk sama-sama kita Menelusuri pengajian Al-Quran ini InsyaAllah Untuk pelajaran hari ini Kita akan masuk di dalam surah baru Daripada ayat yang pertama surah Al-A'raf hingga ayat ke-11. Eh, jadi, uh, sedar tidak sedar telah kita bersama sampai ke juzuk yang ke-8 sekarang ini. Alhamdulillah, semoga Allah terus memberikan kita istiqamah. Semoga kita dapat sama-sama khatam Al-Quran insyaAllah ya. Dan bagi teman-teman yang nak buka Al-Quran, boleh ambil Al-Quran dan buka ke halaman 151. Yang mana yang tak ada Al-Quran, jangan bimbang, jangan risau insyaAllah ayat-ayatnya akan kami bawakan ke layar sebentar saja lagi. Sebelum itu, saya nak mengambil kesempatan ini untuk menyapa semua teman-teman. Eh? Daripada awal hinggalah akhir pengajian kita ini dengan ucapan Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya mendoakan agar teman-teman serta ahli keluarga senantiasa di dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, dipermudahkan kehidupan di dunia dan kehidupan di akhirat insya-Allah dan juga dipermudahkan urusan pembelajaran kita. Baik, bagi menyemarakkan lagi pelajaran kita hari ini, saya nak mengajak teman-teman, boleh tak saya dapatkan seorang sekali komen mudahnya mengaji Al-Quran? Kita komen dahulu ya, mudahnya mengaji Al-Quran dan yang kedua, saya nak ajak teman-teman, boleh tak beri support kepada saya dengan kita memanjangkan ilmu Allah SWT ini agar kita juga dapat membantu pasangan kita, ahli keluarga dan kawan-kawan kita yang terdekat dengan menekan button share. Jom kita tekan button share. Uh, mungkin sahabat-sahabat nak tag kawan-kawan ataupun pasangan ataupun ahli keluarga juga, insyaAllah. Uh, dan juga kita dapatkan komen mudahnya mengaji Al-Quran. Semua dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia, boleh tak saya dapatkan thumbs up dan juga heart. Dan, tanpa melengahkan masa, jom kita masuk ke dalam bacaan isti'azah. Kita nak masuk surah baru ni. Sebab itu kita lebih bersemangat. Itu menunjukkan kita selangkah ke hadapan. Uh, untuk sama-sama kita menuju kepada akhir pembelajaran kita. Baik, bacaan isti'azah ini teman-teman dirahmati Allah pastikan uh, dibacakan dengan uh, sebutan yang jelas. Ya. Yeah. Ada segi hamzah dan ainnya itu hamzah makhrajnya di bawah ataupun di pangkal kerongkong. Ain makhrajnya di pertengahan kerongkong. A'u dua harakat. Zu makhrajnya di hujung lidah. Zubillah. Lafjalalah dibaca nipis dua harakat himinasyaitan dua harakat nirrajim akhir baru ditutupkan rapat mulut jangan jim daripada awal kita dah tutup dah salah ya kita dengarkan auzubillahi minasyaitanirrajim kemudian bila di awal surah kita disunatkan membaca basmalah Walaupun bismillah di sini merupakan sunat ataupun tututan. Bukan suatu kewajipan. Eh, yang wajib di awal surah adalah surah fatihah Kerana basmalah di dalam surah fatihah merupakan ayat yang pertama daripada surah tersebut. Manakala basmalah di dalam surah Al-A'raf ini bukanlah ayat yang pertama. Tetapi eh, kita disunatkan untuk membaca basmalah kecuali pada awal surah Al-Bara'ah. Eh, dalam banyak-banyak surah, 114 surah hanya satu surah saja tidak dimulakan dengan bismillah surah-surah lain dimulakan dengan lafaz bismillah ini. Baik, mungkin ada teman-teman yang nak tolong tulis ya poin-poin yang saya sampaikan sepanjang perkongsian ini dan saya yakin ada banyak perkara-perkara yang penting yang saya bakal sampaikan sebentar lagi. Bukan saja kita dapat bantu kawan-kawan kita, tetapi juga kita yang paling utama kita nak bantu diri kita untuk mengingati pelajaran-pelajaran yang sedang kita pelajari. Baik, lihat bis jelaskan ba bawahnya jangan bunyi sama jadi bismillah bismillah itu samar kita nak bis itu jelas bismillah laf jalalah di sini juga dibaca nipis dua harakat jangan kita baca dengan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ramai yang baca begitu dia tak baca la di sini dengan dua harakat sepatutnya bismillahirrahmanirrahim gitu Ya, eh? cuba kita dengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, jom kita masuk ayat yang pertama dari surah Al-A'raf. Baik, ayat yang pertama. Dah bersedia ke kita nak mula ni? Ha ya, ni yang penting ni, ini penting ni ramai yang kadang-kadang orang silap ni baca ni. Dah bersedia ke belum? Baik, saya harapkan teman-teman yang baru bersama dengan kita, jom kita tekan button share ya. Kita nak mula baca ini. Huruf muqatta'ah ini huruf muqata'ah ini dia dibaca seperti mana dia ditulis. Mungkin ada yang nak tolong tulis poin-poin ini. Baik. Pada huruf alif, pada huruf alif dia dibaca dengan dua sendi kata. Dua sendi kata a dengan lif. Jangan dipanjangkan. Jangan baca alif ataupun alif, tak boleh dia kena baca alif alif. Sempurnakan saja. Alif, begitu saja. Jangan ada yang terpanjang. Jangan alif lam, tak betul. Alif. Sempurna je. Alif. Terus masuk. Lam. Lam. Dia di ejal. Ditulis. Lam. Alif. Mim. Ha, kalau kita tulis huruf itu. Di segi ejaan dia. Lam. Alif. Mim. Jadi, berakhir dengan huruf mim. Lam. Dan huruf yang ada tanda mat ini. Di atas huruf. Mqata'ah um, ini. Dibacakan dengan enam harakat. Semua huruf. Semua huruf. Dalam yasin ke. Dalam alif lam mim ke. Dalam alif lam ra ke semua huruf yang ada tanda macam ombak ini dibacakan dengan enam harakat dan huruf yang tidak ada tanda itu dibacakan dengan dua harakat. Contohnya toha, ya, sin, ya itu dua harakat, sin, enam harakat. Baik, dalam hal ini, alif itu hanya disempurnakan saja sebutannya. Alif, kemudian terus masuk. Lam. Cumanya, bila datang mim selepas lam, Bererti dia kena baca lam alif mim kalau kita tulis. Kemudian mim ya mim. Jadi mim bila bertemu mim kena ada dengung di situ dua harakat. Bacanya begini. Alif lam Mesti ada Barulah Mim Baik sekarang ni Mim bertemu sod bila kita lihat bagaimana dia ditulis mim ya mim kemudian sod alif dal cara dia ditulis jadi mim huruf terakhir pada tulisan mim mim ya mim kemudian sod mim bertemu sod dia jadi izhar jadi antara mim nak ke sod tidak ada dengung jangan pula kita baca mim sod itu tak betul tak betul jadi yang betulnya ialah Alif lam mim sod jadi hujung mim cukup habis saja enam cukup enam harakat terus masuk sod jangan ada mm jangan ada dengung itu yang ada itu hanyalah pada lam nak masuk ke mim Jelas, kan? diharapkan punya huraian yang saya cuba sampaikan ini. Cuba kita dengarkan bacaannya. Alif lam mim sod. Baik, cumanya bila berakhir sod ini dia ditulis sod alif dal. Jadi huruf terakhir adalah huruf dal. Jadi bila huruf dal huruf ta akhir, bila waqaf dia kena ada khokolah. Sad. So, de. de itu kita, bukan kita buat-buat, dia terlahir sendiri bila kita lepaskan genggaman huruf dal. Jangan kita baca sod Salah, tak ada lantunan. Dia kena baca sad. So, Sekali lagi dengarkan. Di sini mungkin kita nak hurai lebih sedikit lah ya. Sebab dia huruf sir, huruf rahsia ni ramai yang tersilap. Kalau sahabat-sahabat uh, sejak lagi saya, saya, minta respon. Kita dengarkan dahulu. Alif lam mim sad. Baik, alhamdulillah. So far macam mana boleh bagi respon dulu tak sebelum saya nak masuk ayat seterusnya? Saya nak pastikan sahabat-sahabat dapat ayat yang pertama itu bacaan dengan betul. So far macam mana? Okey tak? Boleh boleh jelas eh. Terima kasih Norsiah dia kata jelas ustaz. Alhamdulillah. Puan Wan Habibah juga jelas. Alhamdulillah. Okey. Kalau semua dah jelas. Jadi apa tunggu lagi? Jom kita masuk ayat yang seterusnya. Sebelum itu boleh tak saya dapatkan thumbs up dan juga heart jika sahabat-sahabat merasakan perkongsian ini bermanfaat dan yang ramai-ramai ini boleh tak saya seru dan saya rayu sahabat, sahabat supaya menekan button share ya. Kita lihat ayat yang seterusnya ini. Kitabun Kita Ta dua harakat Kitabun Bun ni jadi huruf hukum izhar halqi Izhar halqi ni Sahabat-sahabat Kalau dhammatain dia Dua baris di depan dia Dia tulis macam 69 Jadi sangat senang Kita nak ingat Kalau sahabat-sahabat tak ingat Ustaz saya susah lah nak ingat Lafaz izhar, izhar halqi lah sebagainya ini so, tak apa Ada cara yang lebih mudah lagi apa dia Tengok tanda bagaimana dia ditulis kalau dia tulis macam 69 begini, maka itu jelaskan saja jangan dipanjangkan. Kalau dia tulis begini, ah kalau dia tulis begini kena baca dengan kalau sini kena baca dengan dua harakat. Sekarang kita huraikan di sini. Kita tengok di sini dulu. Sedangkan kedua-duanya merupakan dhammatain. Kedua-duanya merupakan baris dua di hadapan. Tetapi cara baca yang berbeza. Dengan cara tulisan yang berbeza. Nak memaklumkan kepada kita di sini hukum yang berbeza. Jelas ya? Eh? kitabun un uh, bunyi saja bun sempurna jangan dipanjang terus masuk oh uh, di sini pula hukum ikhfa hakiki hukum apa ikhfa hakiki ikhfa hakiki ini dibacakan dengan samar jangan pula kita jelaskan di sini asalnya hamzah berbaris dhammah bertemu nun bunyi un bunyi un tapi bila datang zai jadi bunyi oh uh, jadi samar samar nak kata nun pun tidak zai pun tidak Oh, uh, dengan kadar dua harakat. Dua harakat. Bukan dua rokaat. Ha, ramai orang tertukar Dua rokaat, dia kata Ustaz. Bukan dua rokaat, ya. Dua harakat. Unzila uh, fala. Ka nak ke fa, jangan lambat. Ka fala Di sini, ifa lagi. Asalnya, yakun. Tapi, bila datang fa, jadi samarkan dua harakat yanqu fi dua harakat sad sad ada khawala sura di sini huruf khawala tadi saya bagi tahu sad so adalah lantunan itu jadi dal merupakan huruf khawala ada 5 semuanya bukan dal saja huruf ba jim dal qaf dan juga ta jadi kelima-lima huruf tersebut kalau ada tanda mati asli begini ataupun dimatikan kerana waqaf begini maka dianya diberikan lantunan. hara harah pedas. Harah pedas maksudnya di pertengahan kerongkong. Harajum. Baik di sini hukum idgham birunnah. Idgham birunnah pula apa maksudnya masuk beserta dengung. Asalnya jim tanwin di depan bunyi jun, bunyi jun. Tapi bila datang mim jadi jum dengan didengungkan dua harakat. Harajum Barulah Min Dan bila masuk Min di sini Izhar Halqi Izhar Halqi Jelaskan sama macam ni Ini pada huruf Tanwin Ini pada huruf Nun Mati ya? Eh? Izhar Halqi berlaku dalam dua situasi Sama ada Nun Mati ataupun Tanwin Bertemu dengan salah satu daripada enam huruf Daripada Halqom ini Iaitu huruf Hamzah Huruf Ha Huruf Ha Huruf Ain Huruf koin, Huruf ko. Jadi enam huruf ini kalau datang selepas nun mati ataupun tanwin, maka hukumnya izhar. Min, bunyi saja min, terus masuk hulitu. Di sini jadi ikhfa hakiki. Sahabat-sahabat perhatikan. Ikhfa hakiki, nun matinya kosong tidak bertanda. Manakala izhar alqi, nun matinya ada tanda mati. Sedangkan kedua-duanya merupakan nun mati. Tetapi kedua-duanya tidak diberikan tanda mati. Menunjukkan di sini hukum lain dan di sini hukum yang lain. Litu dengan dua harakat barulah zi di hujung lidah. Za zi zu. Zi dua harakat. Wa zik Wa, zi di hujung lidah. Wa zik. dan kaf bila mati ada tanda mati dia ada bunyi macam angin itu. Zik ra dua harakat. Lil lil jangan baca lil. Ramai orang baca zikra lil mukminin. Bukan lil eh, tetapi lil. Kita balik kepada asas. Lam baris bawah bunyi li, bukan bunyi le. Jadi, bila bertemu lam, jadi lilmu. Hamzah bertanda mati. Tekankan. minin Dan ma'ari li sukun diwakafkan sekurang-kurang dua harakat, empat harakat ataupun enam harakat. Di hujung baru masuk nun. Nin. Jangan masuk awal jadi minin. Tak betul. Ataupun diwakafkan minin. Juga tidak betul. لذلك دعونا نستمع إلى آية كِتَابٌ أُنزِلَ إِلَيْكَ فَلَا يَكُوا فِي صَدْرِكَ حَرَجٌ مِّنْهُ لِتُنْذِرَ بِهِ وَذِكْرَ لِلْمُؤْمِنِينَ

Berhenti. <laughs> okay, so far macam mana boleh ikut ke tak boleh ikut? Kalau boleh ikut, jangan lupa berikan thumbs up dan juga heart. Dan jangan lupa sahabat-sahabat ya, yang baru bersama dengan kita, jika sahabat-sahabat merasakan perkongsian ini belum bermanfaat, mohon tekan button share. Dan juga, sebelum saya terlupa, marilah sama-sama kita niatkan untuk pahala bacaan Al-Quran kita ini, jika Allah menerimanya, mohon sampaikan juga kirimkan juga kepada kedua ibu bapa kita dan guru-guru kita ya insyaallah sama ada yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia dan jika ada di kalangan teman-teman kita yang tulis nama arwah ibunya ataupun ayahnya mungkin kita boleh sama-sama aminkan ya insyaallah baik kita nak lihat ayat yang seterusnya ayat yang seterusnya ini bermula dengan hamzah wasal ini dipanggil hamzah wasal huruf alif yang ada kepala suat di atasnya baik dalam hal ini dia boleh baca dalam tiga situasi sama ada A, E ataupun U. Baik, kita nak lihat satu persatu. Saya nak bagi tips yang sangat mudah kepada teman-teman. Bagaimana cara untuk kita mengenal pasti sama ada ini dibaca baris fathah, kasrah atau dhammah. Baik, jika hamzah wasal berada, mungkin ada yang nak tolong tulis ya. Jika hamzah wasal berada pada awal kalimah, di awal bacaan ayat kita. Maka kita lihat huruf yang kedua. Jika datang huruf yang kedua itu huruf lam, maka dibacakan dengan baris atas fathah dan sekiranya huruf yang kedua bukan lam dalam hal ini huruf yang kedua adalah huruf ta maka kita lihat huruf yang ketiga huruf ketiga berbaris kasrah ba berbaris kasrah jadi kalau dalam situasi begini huruf ketiga berbaris kasrah atau fathah saya ulang jika huruf ketiga berbaris bawah atau atas maka hamzah wasal dibaca dengan baris bawah kitabiu dan jika huruf ketiga berbaris dhammah maka hamzah wasal dibacakan dengan dhammah jelas ya eh? Diharapkan uh, penerangan saya tersebut jelas ke tak jelas siapa yang kurang faham mungkin boleh uh, muli, boleh tulis di ruangan komen ya eh? jadi di sini kita baca ittabiu jangan baca attabiu ataupun utabiu ut yang betulnya ittabiu dengan baris bawah ittabiu dua harakat ma ma jangan nganga -ngang luar jadi ma itu tak mau nanti lalat terbang masuk mulut ha ma empat atau lima harakat oh uh, ifaqiki dua harakat zila ilaikum di sini mim mati bertemu mim kena baca dengan idgham mislain saghir dengan dengung dua harakat kummir baik jadi kemudian di sini nun mati bertemu ra idgham bila gunnah. Apa maksud idgham bila gunnah? Masuk tanpa dengung. Daripada min rabbikum jadi mir rabbikum. Mir rabbikum. Jelas ya? Dan juga di sini kum bukan kum jangan baca k o m tapi baca dengan k u m kum. Mir rabbikum wala sempurna saja kum jangan dipanjangkan terus masuk wala tat Tabi'u Dua harakat Mi Mi Di sini ikhfa hakiki Dibacakan dengan samar Asalnya min du nihi Jadi baca Mi Mi Nak kata nun pun tidak Dal pun tidak Dengan dua harakat min du nihi Maksilah tawilah di sini Dibacakan dengan empat atau lima harakat Auliyak dan bila waqaf, hamzahnya diberikan tanda mati mendatang. Kalau kita waqaf di sini, afdal diwaqafkan ya. Waqaf qili namanya. Qaf lam ya yang kecil ini, afdal diwaqafkan. Awliya. <tik> Baru berhenti. Sekurang-kurang dua harakat. Jangan waqaf dengan awliya. <tik> tak betul ya. Baik, kemudian terus ibtidak pada qalilam. <tik> di sini idgham bi masuk beserta dengung asalnya qalilan lam tanwin di atas bunyi lan tapi bila datang mim masuk beserta dengung jadi lam barulah ma za -dha. di hujung lidah tadzakkarun mari ma li sukun di sekurang kurang dua, empat ataupun enam harakat cuba kita dengarkan ayatnya In اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون Baru wakof. Ah, so far macam mana? Saya harapkan huraian saya ini just nice lah. Tak terlalu laju, tak terlalu perlahan. Tapi walaubagaimanapun saya mengharapkan komen daripada teman-teman. So far macam mana? Boleh ikut ke tak boleh ikut? Kalau boleh ikut, kalau sahabat-sahabat merasakan perkongsian ini baru menafat. Sekali lagi saya nak mengajak. Jom kita tekan button share. Kita kongsikan dengan orang yang tersayang. Supaya kita dapat bantu mereka, dapat meningkatkan kualiti bacaan Al-Quran dan jika mereka mendapat manfaat dan beramal, kita pun tumpang dapat pahala. Sambil tidur pun orang lain beramal, kita dapat pahala. Jadi bijak ke tak bijak? Jadi satu tindakan yang bijak. Jadi bagi mereka yang belum lagi share, jom lakukan tindakan bijak ini. Jom kita terlihat ayat yang seterusnya. Baik, ayat yang keempat. Welcome dibacakan di sini dengan idgham mislain saghir mim mati bertemu mim. Sahabat-sahabat lihat ya, eh? mim mati pada hukum idgham mislain saghir ini dia tidak ada tanda mati. Sedangkan ini adalah mim mati ya, eh? pada hukum izhar Syafawi, dia ada tanda mati sini. Ada tanda mati mimnya. Tapi di sini dia tak ada. Ha nak menunjukkan kita ni hukum lain, ini hukum lain. Sedangkan kedua-duanya merupakan mim mati. Wa kam du harakat barulah mim di sini dibacakan dengan ikhfa dua harakat tetapi dibacakan dengan tebal kerana qaf merupakan huruf isti'la. Min min gitu. Qar qar ra-nya dibacakan dengan tebal di sini. Yan tin tin idhar alqi. Idhar sama sahabat, sahabat perasan tak tanwin di bawah dan di atasnya itu selari nampak tak di sini? Selari atas dengan bawah. Begitu juga di sini. Atas dengan bawahnya selari. Manakala pada hukum idqam ataupun ikhfa dia tak selari. Ya? Eh? Jadi bila izhar sempurna saja terus masuk. Qaryatin ahlak lak ada hamasnya. Nahafaja <Sessalam> <Sessalam> empat atau lima harakat. Aha <Sessalam> hamzah dan ha dua-dua makhras di pangkal kerongkong. Aha <Sessalam> sunah dua harakat bayatan sempurna saja tan izhar halqi jangan panjang terus masuk auhum izhar syafawi juga jangan dipanjangkan auhum qa empat ar atau lima harakat ilun dan di hujung baru masuk ke nun dengan dua empat ataupun enam harakat kita dengarkan wa kam min قرية أهلكناها فجاءها بأسنا saya so, wakaf di situ untuk nak bantu teman-teman mungkin ada yang tidak sampai nafas jadi apa perlu buat bila wakaf jadi bayatan jadi bayata satu baris dua harakat ambil balik dari fajar فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْهُمْ qailun Baru berhenti. Siapa yang boleh baca dengan satu nafas, silakan. Ya, siapa yang tak boleh, mungkin boleh buat macam mana yang saya beritahu tadi. Sebab biasalah, kemampuan orang ini tidak sama. Ada orang yang mungkin ada masalah semput, penat dan sebagainya. Kalau nak dipaksa, memang tak sampai. Jadi, sekurang-kurangnya mereka tahu bagaimana untuk waqaf. Cuba kita bacakan sekali lagi ayat ini. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba Suna bayatan awhum qailun. Jadi, kalau boleh baca satu nafas, silakan. Cumanya, saya dah bagi tau tips nak bagi baca satu nafas ataupun nak bagi nafas panjang. Sebelum baca tu, tarik nafas dengan sempurna dulu. Tarik dalam keadaan mulut tertutup. Tarik sepenuh-penuhnya. Dan bila mula baca tu, baru mula buka mulut dan lepaskan nafas perlahan-lahan. Baru mula baca. Jangan dah lepas dah setengah, baru mula baca. Jadi, kita dah bazirkan uh, penafasan kita atau nafas kita sudah separuh dah. Eh? Jadi, insyaAllah pada ruangan lain saya buat perkongsian bagaimana untuk meningkatkan Uh, penafasan eh? Dan sebelum ni pun kita dah buat dah InsyaAllah di masa akan datang kita akan buat lagi Baik, semuanya jelas ya eh? diharapkan sahabat-sahabat Kita nak masuk ayat seterusnya Sebelum itu siapa nak minum air silakan ya eh? Yang penting jangan lari <laughs> Bismillah Baik, Alhamdulillah Semua jelas ya eh? Diharap sahabat-sahabat dapat belajar sesuatu Sebelum itu boleh tak sekali lagi saya dapatkan komen Seronoknya cinta Al-Quran Baik, sahabat-sahabat lihat ayat ini Famaka ma dan ka dua harakat. jangan huruf hijaiyah ni jangan jangan, jangan luas ya. Pokoknya jangan famaka itu bunyi kemelayuan. Dia kena bunyi famaka nadawahum. Famaka nadawahum. Hum, na hum. hum eh, bukan hum. Jangan baca h u m tapi h u m. Hum ha di depan bunyi hu bukan bunyi ho. Eh? hum Iza shafawi sempurna saja terus masuk iz hujung lidah iz ja empat atau lima harakat ahum baik kalau tadi kita jumpa idgham mislain soril mim mati bertemu mim sekarang kita jumpa ikhfa shafawi ikhfa shafawi mim mati bertemu ba jadi dibacakan juga dengan dua harakat tetapi dengan samar jangan kita baca macam idgham tadi jangan baca Ja'ahum Itu tak betul Dia bunyi ni dia samar saja Dua harakat Ilja'ahum Dua harakat juga tapi dengan samar Humba'asuna Empat atau lima harakat Illa Illa Jangan il Il salah Il eh, Hamzah beribu bunyi i Bukan bunyi e illa an ifa hakiki dibaca dua harakat qalu empat atau lima harakat in dengungkan di sini wajibul ghunnah dua harakat jangan kita baca dengan inna kunna zalimin salah dia kena baca inna kun jadi in dengan dua harakat kun juga dengan dua harakat kemudian dha di hujung lidah makhrajnya dha zalimin Cuba kita dengarkan ayatnya Fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an Baik saya wakaf di situ untuk nak bantu teman-teman yang mungkin tidak sampai nafas. Kemudian bila berhenti di situ ambil daripada illa illa anqalu inna kunna zalimin barulah berhenti okey so far macam mana okey ke okey kalau okey jangan lupa berikan thumbs up dan juga heart dan yang baru bersama dengan kita selamat menonton selamat belajar saya ucapkan semoga Allah mempermudahkan urusan kehidupan kita dan urusan pembelajaran kita saya doakan seluruh teman-teman yang bersama saya ini diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu taala dalam kehidupan di dunia dan juga di akhirat amin amin ya rabbal alamin kita lihat ayat yang seterusnya nas'alan <tuh> dengungkan di sini nun sabdu. Sahabat-sahabat senang sangat nak ingat wajibul ghunnah ni. Apa dia? Mungkin ada yang nak tolong tulis. Jumpa saja dalam al-Quran nun ataupun huruf mim yang ada tanda sabdu, maka dengungkan dua harakat. Jangan pula kita baca falanasalannalladhi. <Sess -tell> Saya tahu ramai yang baca begitu. Dia tak panjangkan, dia baca falanasalannalladhi. <Sess -tell> Sepatutnya kena baca falanasalannalladhi. <Sess -tell> <Sess -tell> Baru masuk nalladhi di hujung lidah na ursila ilaihim idhar syafawi mimati yang ada tanda mati sempurnakan saja wa nas'alan dengungkan di sini nun sabdu saya bagi tahu tadi wajibul qunnah lannal baru masuk nal mursalin jom kita dengarkan ayat ini dulu fa lanasalan allatheena ursila ilaihim walanas'alanna almursaleen kemudian barulah masuk ayat seterusnya falanaqussan jadi sekali lagi kita jumpa nun sabdu wajibul urnah dua harakat di sini falanaqussan falanaqussan Alaihim Ikhfaq syafawi di sini Dua harakat, jangan lupa Jangan baca dengan Alaihim bi'ilm Tak betul Alaihim Bi'ilm Baru baru betul Itu kalau kita pilih untuk waqaf Kalau kita nak wasal Sebab di sini waqaf sili Afdal diteruskan Jadi kena baca dengan wajah Idhram birunnah Kerana Baris dua bertemu waw Tanduin bertemu waw Jadi Falanaqussan alaihim biilmihi wama wama jadi di sini kena baca dengan masuk beserta dengung dua harakat wamakun dengungkan dua harakat wajibul gunnah na ghain makhrahnya di hujung kerongkong ghah empat atau lima harakat ibin kita dengarkan ayatnya fa la naqussanna alaihim bi almi wa ma kunna alhamdulillah baik sekejap lagi kita baca sama-sama eh daripada awal ayat surah al araf ini ayat 1 hingga ayat 11 sekarang kita lihat satu persatu dahulu boleh jarakkan teman-teman sekarang ini dalam sedang mempelajari sesuatu baik ha ini penting ini penting ini namanya nun wiqayah. Ramai orang yang baca begini. Ini bacaan yang salah eh. Wal waznu yawma izin haqq. Banyak baca zin haqq. Siapa yang baca macam tu sebelum ni kena dengar betul-betul apa yang saya nak sampaikan ni. Ha, kena dengar betul-betul. Tetapi sebelum saya nak cerita saya nak ajak sahabat-sahabat jom tekan button share dahulu eh. Di sini namanya nun pengganti ataupun nun wiqayah. Jadi dalam hal ini saya nak bagi tips yang senang sahabat-sahabat mungkin boleh tulis apa yang saya nak sampaikan ini. Jika sahabat-sahabat jumpa huruf ataupun perkataan, jika sahabat-sahabat jumpa per satu perkataan yang mana akhir perkataan itu berakhir dengan tanwin. Berakhir dengan apa? Berakhir dengan tanwin. Saya ulang sekali lagi, berakhir dengan tanwin. Apa itu tanwin? Baris dua. Sama ada baris dua di atas, di bawah atau di depan dan dalam hal ini, zal tanwin di bawah zin yauma zin satu kalimah dan kalimah itu huruf zal yang terakhir berakhir dengan dua kalimah datang selepasnya huruf hamzah wasal ataupun kita kata alif lam lah datang alif lam maka dalam situasi begini dalam situasi begini dia dia, dia berlaku dalam dua keadaan ya sama ada datang selepasnya alif lam ataupun datang selepasnya hamzah wasal saya ulangi sekali lagi jika huruf yang terakhir dalam satu-satu kalimah itu berakhir dengan tanwin. Datang selepasnya hamzah wasal. Ataupun alif lam. Eh, maka huruf yang berakhir dengan dua baris itu, dia tinggal satu baris. Kalau an jadi a. Ban jadi ba. Kalau bin jadi bi. Kalau zin, dalam hal ini, zin jadi zi. Satu baris saja. Baik, nak baca macam mana? Yaumai zil haqqa. Tidak. Dia baca ditambahkan dengan nun satu, didatangkan nun dalam fikiran kita lah. Jangan ambil pen nanti, ditulis tulis di Quran pula. Jangan eh, takut nanti ada orang yang keliru. Ini kaedah rasa Usmani, bagaimana dia ditulis. Jadi, kita datangkan nun dalam fikiran kita dan nun itu diberikan baris bawah. Jadi, nun baris bawah datang selepasnya huruf lam bertanda mati. Jadi, bacanya, Wal waznu yawma izinil haqqa. Zinil haqqa. Jelas ya eh? dan juga bila wakaf di sini jadi khokolah akbar kerana qaf itu huruf khokolah pertama kedua dia berbaris dan kita wakaf pada dia dan dia juga bersabdu maka dia baca dengan hak kok baru lepaskan dan bila nak lepaskan itu bulatkan mulut jangan pepeskan kalau pepeskan jadi hak ke tak betul yang betulnya hak kok hak kok cuba faham besarkan cuba lihat bibir saya hak hak q bukan hak kalau pp kan tak betul ya kita dengarkan ayat ini sekejap lagi kita baca dari tu. kita dengarkan ini saja dulu ya daripada sini ke sini wal wazn yawma idhinil haqq baik jelas ya diharapkan kemudian faman <tik> di sini ikhfa hakiki asalnya faman <tik> sa'kulat jadi faman <tik> disamarkan di sini nun pun tidak sa <tik> pun tidak Sa di hujung lidah. Saqulat. Saqulat. Jadi ta ada bunyi angin itu. <Syukur> Mawazinuhu. Mawazinuhu. Zi dua harakat. Hu juga dua harakat. Faula. Ini huruf za'idah. Hanya ada pada tulisan. Tidak pada bacaan. Jangan baca dengan faula. Tak betul. Kena baca. Faula. La dibaca empat atau lima harakat. Ikahumul, ikahumul. Jadi, bila baca Al-Quran, nak bagi lancar, mata bergerak dulu. Jadi, bila sebut fa'ula. Kita dah nampak dah ikahumul tu. Jadi, tengok dia nak masuk ke mana. Mim nak masuk ke lam. Ikahumul muflihun. Kalau lambat, nanti jadi ikahumul. Oh, rupanya nak naik ke lam. Jadi, lambat. Eh, salah nanti. Cuba kita dengarkan ayat ini dulu. Wal waznu yawma idnil haqq fa man mawazinuhu fa muflihun. Okey, so far, macam mana? Boleh ikut? Jelas? Kalau jelas jangan lupa Berikan thumbs up dan juga heart ya sahabat-sahabat ini rahmati Allah dan mungkin kita boleh tag pasangan kita ataupun ahli keluarga kita juga kita, yang kita nak bantu mereka. Yang mana yang dah pandai kita belajar daripada mereka. Yang mana yang kurang kita kongsikan ilmu ini kepada mereka supaya mereka juga dapat meningkatkan kualiti bacaan Al-Quran. Baik, boleh kita teruskan. Hari ini kita sampai ayat yang ke-11 saja ya. Sekarang kita nak masuk ayat yang ke-9. Baik, Wa man izhar halqi. Nun mati yang ada tanda mati. Ingat eh, saya beritahu tadi. Nun mati yang ada tanda mati hukumnya izhar halqi. Jelaskan saja. <Sess> Wa man khafat fat. Ada bunyi angin itu. T itu. Bunyi t itu. Ya. <Sess> fat mawazinuhu. Dua harakat. Fa'ula. <Sess> Empat atau lima harakat. Ika lazi. hujung, lidah ini. Nakhasiru kha di pangkal di hujung kerongkong ini khasiru muncungkan mulut dibacakan dengan empat haraka harakat atau lima harakat. Uh, ifa akiki di sini disamarkan dua harakat. Fusahu ifa syafawi di sini. Di sini ifa akiki, di sini ifa syafawi. Nun mati bertemu fa, mim mati bertemu ba. Ifa syafawi hanya ada satu huruf saja, mim mati bertemu ba. Hu dua harakat بما كانوا بآياتنا يظلمون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم. Saya waqaf di situ untuk memudahkan mungkin teman-teman yang tak sampai nafas. Kemudian ia eh, tidak balik pada fa'ulah. Fa'ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi Baik, sepatutnya tak boleh berhenti di situ. Semuanya saya nak beritahu teman-teman. Eh? Nial-na ini kena dua harakat. شوف كتاب ازاي كذا كذا "وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ" بما كانوا بآياتنا يظلمون baru berhenti Jangan tension-tension belajar mengaji Al-Quran ini Hati kena tenang, muka kena senyum ya, Supaya ilmu tu sedang masuk Baik, so far macam mana Siapa nak minum air silakan Siapa yang nak betulkan kedudukan juga silakan InsyaAllah yang baru bersama dengan kita Selamat menonton, saya belajar, saya ucapkan Kita masuk ke dalam hu ayat yang kedua terakhir untuk hari ini. Walakand diberikan lantunan. Walakand makkannakum kaf dan nun kedua-duanya bersabdu. Makan dengungkan dua harakat di sini. Nakum idhar syafawi sempurna saja fil arfil. Jangan baca fil, ramai baca fil aur bukan fil eh? tapi fil Fa barif bahu bunyi fi, bukan bunyi fi. Bila bertemu lam jadi fil. Ardi, do makrahnya di tepi lidah. Kalau boleh saya nak tunjukkan teman-teman. Do, di, tepi ni, tepi lidah ni, kanan ataupun kiri. Mengikut keselesaan. Di waja'alna lakum. Idhar syafawi. Bunyi saja kum, terus masuk. Fiha. Fiha. Di pangkal kerongkong. Ma'aish. Kalau waqaf. Ma'ayish Shin itu diberikan tanda Mati mendatang Yish Jangan pula baca Ma'ayish Itu salah ya. Eh? Baik kemudian Ibtidak pada Qalilam <tuh>. Ma tashkurun Lam ini idram mirunah Asalnya lan Tapi bila datang mim Terus masuk berserta dengung Jadi lam ما تشكرون Cuba kita dengarkan dahulu وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشِ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ Alhamdulillah. So far macam mana? Ini ayat yang terakhir untuk pelajaran kita hari ini. Cepat sangat masa berlalu. Sedar tidak sedar, kita sudah sampai kepada huraian ayat yang terakhir. Sekejap lagi bila habis ini, kita baca sama-sama semua ya daripada awal surah Al-Araf ayat 1 hingga ayat 11. Diharapkan sahabat-sahabat dapat bersabar sedikit masa saja lagi kita nak habiskan pelajaran ini. Dan nanti di akhir pelajaran kalau ada teman-teman yang merasakan perkongsian ini uh, terlalu banyak untuk diingatkan satu-satu masa nak belajar balik makhraj huruf dan hukum tajwid satu persatu, insyaallah kami dapat bantu teman-teman dengan kami kirimkan sebuah buku asas dan buku tajwid ke rumah teman-teman dirahmati Allah. Untuk mendapatkannya, tunggu sehingga akhir pelajaran saya akan bagi tahu. Kita lihat ayat ini. Walaqad <Syukur> diberikan lantunan. Walaqad surah, Khalaqana Khalaq ada lantunan di sini. Khalaq khalaqnakum ila shafawi sum wajibul qunnah di sini dengung dua harakat. Thum bukan sum. Ramai baca S O M, baca S S U M sum. Sum tapi hujung lidah kita keluar dulu di awal kerana huruf sa. Summa sawarnakum war ra jadi tebal jangan baca war sawar tak betul dia kena sawar sawar nakum na dua harakat dan kum izar syafawi Thum dengan dua harakat thumma qulna lil mala empat atau lima harakat ikatis tabarih bawah terus naik atas sini yang bersabdu ikatis juduli a ah. dua harakat li adama fasajadu da ma fa saja ini semuanya satu harakat da ma fa saja du du saja baru empat atau lima harakat illa empat atau lima harakat ib ib adalah lantunan di sini qaqalah ibli jangan baca ibli ibli tak betul yang betulnya ibli salam yakum di sini idgham birunnah masuk beserta dengung dua harakat yakum minas sajidin Kita dengarkan ayat ini Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu saya waqaf di situ kemudian saya akan ambil daripada qulna, thumma qulna lil malaikati isjudu li, -mala li Adam, fa sajadu illa iblis. Saya waqaf sekali lagi untuk membantu teman-teman yang mungkin tidak sampai nafas kemudian dah waqaf di sini jadi lis if tidak pada فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ الْحَمْدُ So far macam mana? Diharapkan sahabat-sahabat faham ya, dapat ikut dan kekuannya kalau tak dapat belajar seluruhannya pun satu dua perkara dapat diikuti, dapat difahami insyaAllah untuk kita praktiskan pada bacaan Al-Quran kita. Sekarang ni saya nak ajak teman-teman, jom kita baca sama-sama daripada awal isti'azah, basmalah dan sehinggalah ayat 1 dan hingga ayat 11 surah Al-A'raf. Dah bersedia belum? Siapa nak betulkan kedudukan, siapa nak minum air silakan ya. Jom kita tekan button share dulu boleh tak sebelum kita mulakan bacaan? Bismillah. Dan di akhir bacaan nanti saya bagi tahu bagaimana kami dapat bantu dengan mengirimkan sebuah buku asas dan buku tajwid ke perumah anda. ya. Baik, kita mulakan bacaan di atas kiraan. Semua dah bersedia, lah. jangan dengar saja tau. Baca sekali. A'udhu <tuh> minasyaitanirrajim <tuh> rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكون في صدرك حرج منه لِتُ لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما انزل اليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأ بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا الا ان قالوا انا كنا ظالمين فلنسالن الذين ارسل اليهم ولنسالن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فاولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا باياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا Fasjidu illa ibni Sallam yakin min asajidin. Surah Allah Al Azim. Alhamdulillah. Jadi begitulah teman-teman dirahmati Allah. Diharapkan sahabat-sahabat ya dapat mempelajari sesuatu daripada perkongsian yang baru saja saya sampaikan. Bagi teman-teman yang nak ikuti sambungan bacaan ayatnya jangan lupa janji temu kita esok hari. Kita buat live setiap hari ya di page Facebook Fathul Ni Center jam 7 pagi, 3 petang dan juga jam 10 malam. Sahabat-sahabat mungkin boleh luangkan masa pada waktu-waktu yang saya nyatakan tadi. Waktu-waktu yang lain teruskanlah buat urusan kerja, urusan keluarga dan sebagainya. Waktu yang saya bagi tahu tu cuba reservekan untuk sama-sama kita belajar mengaji Al-Quran sehinggalah dapat kita khatam bersama-sama. Baik, seperti mana yang saya janjikan di awal tadi, mungkin ada di kalangan teman-teman yang merasakan, "Ustaz, inilah detiknya, inilah ketikanya untuk saya betulkan kembali makhraj huruf. Mungkin ada yang lagi yang masih keliru, yang mana sa, yang mana sa, yang mana si, yang mana si, yang mana za, yang mana za, yang mana qa, yang mana, mana kha." kita dapatkan kembali sebutan-sebutan tempat-tempat kula huruf masing-masing itu ya. Eh. Dia panggil makharijal huruf. Dan juga kita belajar balik hukum, -hukum tajwid. Nun mati, mim mati, satu persatu. Semuanya lengkap dalam buku tersebut iaitu buku asas dan buku tajwid. Jadi selain daripada mengikuti live yang saya berikan setiap hari ini, saya nak mengajak teman-teman, jomlah, marilah menjadi ahli cepat Quran kerana kita berikan beberapa keistimewaan tambahan. Selain daripada mengikuti live kita, kita akan kirimkan ke rumah ahli cepat Quran sebuah buku asas dan buku tajwid seperti yang tertera di bawah itu. Bukan e-book tetapi buku secara fizikal yang akan kita postkan ke rumah beserta dengan kita bagikan akses rakamannya. Kita bukan bagi buku saja dan kita telah rakamkan kedua-dua buku tersebut. Ada hampir 200 video rakaman bagi pelajaran buku asas dan buku tajwid yang boleh diakses melalui aplikasi Cepat Quran ataupun melalui Facebook Close Group untuk ahli Cepat Quran yang kita bina. Selain daripada itu, mereka menjadi ahli Cepat Quran kita berikan dengan tiga bonus tambahan. Yang pertamanya apa? Kita berikan e-book nota ringkasan tajwid. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita berikan rakaman bacaan Al-Quran 30 juzuk. Satu muka surat, satu video yang akan diberikan daripada masa ke masa insyaAllah. Jadi keseluruhannya rakaman tersebut ada lebih daripada 600 video pelajaran. Campur dengan 200 daripada buku asal dan tajwid. Ahli Cepat Quran akan mendapat hampir 800 video rakaman pelajaran insyaAllah. Dan juga bonus yang ketiga, kita berikan konsultasi eksklusif. Maksudnya, sahabat-sahabat jika ada sebarang soalan, pertanyaan atau nak memperdengarkan bacaan, boleh set appointment di pusat pengajian kita ataupun boleh kita set appointment melalui atas talian. Kita boleh buat video call dan sebagainya walau di mana sahabat-sahabat berada. Di Malaysia baik, Sabah, Sarawak, Singapura, Indonesia, Brunei, hatta kita telah menerima uh, keahlian daripada rakyat Malaysia yang tinggal di New Zealand, di Amerika, di England, alhamdulillah. Jadi, yang belum lagi menjadi ahli Cepat Quran, apa tunggu lagi? Boleh ada tiga cara ya untuk mendaftar menjadi Ahli Cepat Quran. Pertamanya, sahabat-sahabat boleh komen sekarang di ruangan komen nak jadi Ahli Cepat Quran. Siapa yang nak jadi Ahli Cepat Quran, boleh komen di ruangan bawah sekarang nak jadi Ahli Cepat Quran. Ataupun, cara yang keduanya, sahabat-sahabat boleh uh, print screen uh, nombor yang kami berikan ini, nombor WhatsAppnya. 01116217797 Selepas ini, siapa yang nak jadi ahli boleh terus whatsapp ke nombor tersebut. Ya? Nombor yang atas tu nombor ofis kita. Uh, kalau nak cakap, kena bercakap waktu pejabat lah. Kalau whatsapp, anytime lah. Ya. Lepas ni, sahabat-sahabat boleh whatsapp. Uh, 01116217797 InsyaAllah, siapa nak tulis boleh tulis. Siapa nak print screen, boleh print screen. Uh, InsyaAllah. InsyaAllah admin kami akan cuba membantu anda untuk mendaftar. Ataupun cara yang ketiga untuk mendaftar, sahabat-sahabat boleh terus buat pendaftaran secara langsung di website www.cepatquran.com. Saya ulangi, www.cepatquran.com. C-E-P-A-T-Q-U-R-A-N.com. -E boleh langsung. Itulah tiga cara untuk mendaftar sama ada komen di ruangan bawah yang mana komen di ruangan bawah nak jadi ahli nanti admin kami akan reply akan bagi satu link WhatsApp juga link WhatsApp nombor yang tertera inilah ya 0116217797 ataupun sahabat-sahabat terus nak ambil nombor ni dan terus nak WhatsApp selepas ini juga boleh ataupun nak terus buat pendaftaran di website kita cepatquran.com baik <tuh> selain daripada uh, itu mungkin ada teman-teman yang bertanya ustaz macam mana apa syarat kelayakan nak jadi ahli Cepaquran tidak ada syarat yang berat eh, tidak ada yang penting sahabat-sahabat ikhlas benar untuk belajar mengaji al-Quran dan juga jangan bimbang ya tentang komitmen bulanan nak kena bayar yuran bulanan atau tahunan kerana tidak ada yuran bulanan dan tidak ada yuran tahunan yuran untuk menjadi ahli cepat Quran hanyalah sekali sahaja seumur hidup saya ulangi yuran keahlian untuk cepat Quran hanyalah sekali seumur hidup bagi mendapatkan dua buah buku termasuklah rakamannya dan rakaman Al-Quran yang ada hampir 800 video pelajaran itu termasuk konsultasi buat, uh, boleh berhubung dengan kita untuk bertanya dan sebagainya seumur hidup. Sahabat-sahabat, yuran keahliannya bukan 30 ribu, bukan 3 ribu, bukan 300 untuk hari ini. Sahabat-sahabat yang mendaftar hanya membayar seumur hidup. RM270 sahaja untuk kos-kos yang dinyatakan tadi. Bukan itu bukanlah harga nilai ilmu ini kerana ilmu Allah Subhanahu Wa Taala ini tidak ada nilai untuk dijual belinya. Ini semua adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Saya hanya cuba untuk memberikan sedikit panduan dan bimbingan kepada mereka yang nak meningkatkan bacaan Al-Quran dan kos yang saya kenakan tadi untuk Ali Cepat Quran itu untuk kita menanggung kos-kos uh, studio, kos rakaman, kos buku, kos Kos-kos yang lain lah sahabat-sahabat. Jadi, diharapkan sahabat-sahabat juga memberikan sokongan dan dokongan dengan kami. Uh, juga pada masa yang sama dapat membantu diri sendiri. Ataupun nak hadiahkan kepada pasangan. Ataupun kita nak hadiahkan kepada anak-anak kita. Ataupun nak hadiahkan kepada ibu bapa kita. Sahabat-sahabat boleh join kita jadi Ahli Cepat Quran. InsyaAllah uh, kita sama-sama berjaya di dunia dan kita berjaya di akhirat. InsyaAllah kita berjumpa pada sambungan bacaan ayatnya esok hari. Tapi uh, sebelum itu, juga saya nak war-warkan bagi mereka yang tinggal berdekatan dengan Wangsa Maju Kuala Lumpur kalau sahabat-sahabat nak datang belajar di pusat pengajian kami ini alamatnya boleh WhatsApp ke nombor yang tadi itu uh, untuk melakukan pendaftaran di pusat pengajian yang saya cerita tadi RM270 yuran keahlian seumur hidup itu untuk belajar di atas talian dan kami kirimkan buku ke rumah anda. InsyaAllah selepas ini ada satu uh, video berdurasi 2 minit. Mereka yang nak jadi ahli cepat Quran digalakkan untuk menonton bagi mengetahui apakah pendekatan yang kami gunakan dalam buku yang akan dikirimkan ke rumah anda. InsyaAllah kita berjumpa pada sambungan bacaan ayatnya esok hari. Sungguhnya yang baik, yang sempurna itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang silap dan salah itu adalah dari kelemahan saya, diri, saya sendiri. Saya akhiri dengan hadha wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat mengaji Al-Quran. Ingat cepat Quran. Seronoknya cinta Al-Quran dan berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Memperkenalkan kaedah Al-Barki. Satu kaedah cepat dan sistematik untuk belajar mengaji Al-Quran dari asas hingga mahir tajwid. Antara keunikan kaedah ini, ia menggunakan kata kunci yang mudah diingat dan bersifat anti lupa. Tidak seperti kaedah lain, Al-Barki juga memberikan penerangan tajwid beserta contoh dan huraian yang tersusun dan mudah diikuti serta difahami. Pertamanya, pelajar akan diperkenalkan dengan empat kata kunci teras yang menggunakan baris atas atau fathah seperti Nama saya Kata Jawa Kata Roha Adalah Ba Setelah itu, pelajar akan melakukan latihan pengkayaan kata kunci dan dari situ bermulalah pelajar diperkenalkan dengan baris bawah dan depan atau lebih dikenali sebagai kasroh dan bombah. Dari kata kunci nama saya menjadi Nimi si numu ni, suyu kata jawa menjadi kiti jiwi kutuju dari kata roha menjadi rihi kuturuhu dan dari adalah buah menjadi Idilibi udulubu seterusnya pelajar akan belajar baris tanwin atau baris dua juga bersandarkan kata kunci menjadi nan Sanyan kan Janwan kan tanranhan andan lanban dan seterusnya latihan tanwin di bawah dan depan tahap seterusnya Belajar akan belajar bacaan mad, bersumberkan kata kunci menjadi Nama saya kata Jawa kata Roha adalah Ba Qaidah al disusun dengan cara yang sangat sistematik dan telah berhasil membantu ramai menguasai bacaan Al-Quran dengan baik pada bahagian tajwid pula, pelajar akan diberikan pengenalan dan huraian hukum tajwid beserta contoh bacaan seperti hukum nun mati, mim mati, jenis-jenis idrom, hukum bacaan mat dan pelbagai lagi panduan serta bimbingan secara mudah dan berkesan. Apa tunggu lagi? Jom sertai kami menjadi ahli cepat Quran untuk kami bantu anda membaca Al-Quran dengan baik dan dapatkan sebuah buku asas, buku tajwid serta rakaman kedua-dua buah buku tersebut dan kesemua 17 keistimewaan ahli cepat Quran. Daftar sekarang dan selamat belajar cara mudah dan cepat mengaji Al-Quran. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seronoknya cinta Al-Quran. Saya Ustaz Izwan Ahmad, guru Al-Quran bersanad riwayat Hafan Asim. Bagi mendapatkan banyak lagi ilmu tajwid serta cara bacaan Al-Quran yang cepat dan mudah, Jangan lupa subscribe serta tekan notifikasi YouTube channel Cepat Quran. Seronoknya cinta Al-Quran. Assalamualaikum.